Aktiviti kumpulan sindiket ini telah mula dikesan sejak bulan Mei 2019 setelah berlakunya pendaratan etnik Rohingya di Pantai Kuala Muda, Kedah pada bulan Mac 2019. Hasil daripada operasi ini juga mendapati bahawa sindiket pemalsuan dokumen ini telah didalangi oleh warga Myanmar dan modus operandi mereka ialah membuat pelbagai dokumen palsu di mana sasaran pelanggan adalah warga Myanmar yang terdiri daripada etnik Rohingya dan juga etnik Arakan Muslim. Dan berdasarkan kepada pemantauan yang dibuat dalam tempoh 2 bulan ini, seramai antara 30 ke 50 orang warga negara Myanmar menjadi pelanggan mereka setiap hari. Sindiket ini telah mengenakan cas bayaran sebanyak RM30 ke RM50 bergantung kepada jenis dokumen yang mereka keluarkan. Dokumen palsu yang ditempah pelanggan akan disiapkan pada hari yang sama dan juga akan diserahkan pada hari yang sama bagi mereka yang tinggal di Lembah Klang. Bagi mereka yang tinggal di luar Lembah Klang, dokumen-dokumen ini akan dihantar melalui perkhidmatan kurier setelah bayaran diselesaikan. Dalam serbuan ini, antara dokumen yang telah berjaya dirampas ialah iCard Immigration, kad-kad UNHCR iaitu kad yang dikeluarkan kepada mereka yang diberi status pelarian, kad CIDB, surat Person of Concern yang dikeluarkan juga oleh UNHCR, dan selain daripada itu peralatan-peralatan seperti komputer riba, desktop, mesin pencetak dan juga beberapa mesin yang digunakan untuk membuat perkhidmatan laminate telah turut dirampas. Turut ditemui di dalam operasi ini ialah hologram UNHCR dan juga kad nikah Muslim Myanmar serta kad yang kononnya dikeluarkan oleh pertubuhan Rohingya di Malaysia. Berkenaan dengan mereka yang telah ditangkap ini, kesemua warga negara Myanmar ini akan ditempatkan di depo tahanan immigration di Lenggeng untuk siasatan di bawah Seksyen 56-1L, Seksyen 6-1 dan juga Seksyen 15 Akta Immigration.